Kebangan berkaitan, Datuk Seri Ismail Sabri mahu tindakan penguatkuasaan diambil kepada majikan atau syarikat yang memaksa pekerja bertugas melebihi masa beroperasi ditetapkan. Ujarnya, pekerja tidak boleh dipersalahkan dalam isu itu kerana mereka terpaksa akur kepada arahan majikan. Sebaliknya, kompaun boleh dikeluarkan kepada pihak syarikat, kilang atau majikan yang memberi arahan berkenaan. Kompaun juga boleh dikenakan kepada mana-mana syarikat yang masih menetapkan pekerjanya bertugas di tempat kerja atau datang ke pejabat meskipun wujud arahan bekerja dari rumah.